Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Terima kasih kerana terus bersama dalam channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Sila tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia ku kita jaga kita. Kita akan mulakan berita terbaru daripada channel ini. Tekan butang subscribe, like dan share. Wow, ada kabar berita angin terbaru yang cukup panas. Adakah Zahid Hamidi akan membawa Amnu keluar daripada Barisan Nasional eh keluar daripada Kerajaan Perpaduan. Ha itu sebenarnya dan bekerjasama dengan PAS. Wah. Ada orang kata Zahid Hamidi oh telah pun ditemui, dijumpai. Ha ah, telah pun ah, kononnya ada pas jumpa Zahid. Betulkah? Ha ah, betulkah? Jawapannya ini Untuk kerjasama Pas tak jumpa saya Kata Zahid Amidi Ini beritanya ha, Daripada FMT 23 Julai baru ini Kurang ha, pukul 6 petang tadi Dikeluarkan Presiden UMNO berkata Tiada pun Tak ada Tiada pemimpin pas berjumpa dengannya Berkenaan untuk membentuk satu kerjasama Amno, ha, Ingatlah apa yang sudah pernah terjadi bila anda bekerja sama dengan PAS anda juga kata PAS ni main banyak kolam mau berulang lagi kah ha, uh, mau berulang lagi kah perkara tu hmm. dia mau fakat nasional pun dia mau ha, uh, PAS mau fakat nasional pun dia mau perikatan nasional pun dia mau entah entah pakatan harapan pun dia mau juga bekerja sama ha, uh, tidak ingatkah amno pada itu kalau saya kalau saya lah. Kalau saya jadi presiden AMDO, PAS mau jumpa saya bekerjasama pun saya tidak mau lah. Sudah tidak mau. Kenapa? Nah, uh, saya tidak mau pisang berbuah 18 kali. Presiden Amnu Zahid Hamidi memaklumkan tiada pemimpin PAS yang berjumpa dengannya berkenaan kononnya membentuk satu kerjasama. Mereka tak jumpa dengan saya, kata beliau. Katanya di sebalik dakwaan Nah, kononnya berlaku beberapa pertemuan di antara pemimpin AMNO dan PAS Yang membincangkan kerjasama menjelang PRU16 hmm, Bincanglah, pergilah bincang Sebelum ini media menentik ketua penerangan PAS Iaitu Ahmad Fadli Sari Tentang pertemuan tidak formal Membabitkan pemimpin utama kedua-dua parti Yang dilihat mempunyai harapan dalam menyatukan kembali undi Melayu Uh, kalau pemimpin utama ni dua orang je yang paling besar lah tak akan pula Tok Mat pula jumpa pas bunyi-bunyi uh, tak akan pula jadi begitu tak adalah Zahid menyifatkan pertemuan tersebut jika ada pun itu pendekatan dibuat secara peribadi dan bukan rasmi uh, beliau ditemui selepas uh, perasmian pusat fisioterapi dan pemulihan sukan propen Uh, Zahid pada 8 Julai yang lalu mengumumkan AMNO tidak tidak uh, Zahid pada 8 Julai uh, dia sudah pun mengumumkan tidak akan bekerjasama dengan PAS selagi Hadi Awang menjadi presiden. Ha, uh, nampaknya Hadi Awang yang masalah pada PAS ni. Kalau beginilah, ha, uh, tidak akan bekerjasama dengan PAS selagi Hadi Awang presiden. Entah kenapa, Ha, tanyalah dia Terdahulu ahli majlis kerja tertinggi UMNO Buat Zarkar Syih Berkata Beliau percaya perjumpaan bual kosong itu Mungkin melibatkan pemimpin yang digantung Pemimpin yang dipecat Atau masih ada keinginan balik ke mainstream UMNO ha, Jadi Tuan-tuan eh, dan perempuan yang dihormati sekalian Kenyataan daripada Zahid Hamidi Selagi Hadi Awang Jadi Presiden PAS Janganlah bermimpi Akan ada kerjasama Tak ada kerjasama Denyut nanti suara rakyat bergema di channel ini Jangan lupa untuk tekan butang subscribe Like dan share Malaysia kita punya Cinta Malaysia aku Kita jaga kita Bye bye Salam sejahtera Malaysia Denyut nanti suara rakyat bergema di channel ini Berita tentang Berita tentang Uh, PM Anwar Datuk Sri Anwar Ibrahim uh, Perdana Menteri kita tumbang letak jawatan uh, berita tentang kononnya Datuk Sri Anwar Ibrahim akan tumbang akan letak jawatan kerana uh, ada ura-ura mungkin barisan nasional akan tarik ni uh, uh, tarik sokongan Muhyiddin Yassin akan jadi perdana menteri ke-11 itu paling paling ditunggu-tunggu setakat inilah saya nampak semua orang tunggu-tunggu ini tapi ya saya ingin tekankan kepada anda tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian ini tidak akan berlaku ya ini tidak akan berlaku sehingga um, ada yang paling lucu oh ada yang lucu juga sampai ada orang lucu saya rasa lucu orang beri komen kepada video saya kata begini Uh, kalau muhyiddin angkat sumpah dia akan angkat sumpah di mana di planet Marika di planet Pluto kan? Uh, ada lagi yang lagi lucu, uh, orang kata, ya dia akan angkat sumpah di istana negara di tandas istana negara. <laughs> itu adalah komen-komen lucu lah. Okay, jadi saya dapat sahkan lah, saya dapat sahkan kepada anda bahawa uh, semua itu tidak akan berlaku lah, tidak akan berlaku. PM Anwar tidak akan tumbang untuk pada ketika ini ha, untuk ketika ini kalaupun amno saya pun tidak tahu dari mana orang boleh belajar matematik salah nih saya pun matematik saya bukanlah cemerlang sangat ha? tapi saya pandai kira juga saya pandai kira juga kalau sekarang Jumlah yang ada beri sokongan kepada perdana menteri Dato' Sianwar Ibrahim itu, kalau tolak dengan Barisan Nasional keluar dari kerajaan pun tidak tumbang juga, tidak tumbang masih ada majoriti muda. Jadi tidak pasti dari mana orang belajar ni, guru mana yang ajar, siapa yang ajar orang ini sehingga orang pun percaya. Uh oh, kalau amlo. Oh, letak jawatan Eh, tak jawatan Keluar daripada kerajaan Oh, ini akan tumbang Mana mungkin berlaku Ini soalan simple lah Matematik simple Saya fikir ni matematik darjah 2 ni Takkanlah orang yang tera-tera Sampai boleh bagi IS 14001 Tak boleh fikir itu Yang paling lucu lagi Ada lagi yang lebih lucu Nah, kunun-kununnya Diberitahulah kepada mereka-mereka yang tidak pandai paham-paham ni apa yang tidak pandai paham-paham ni diberitahulah bahawa kalau kita menang di PRK ni kita boleh ada harapan untuk tumbangkan kerajaan tukar kerajaan Putrajaya ini lagi pelik saya tidak paham macam mana orang boleh percaya dengan cakap-cakap orang begini kalau tidak pandai cakap lain tidak pandai janganlah memandai-mandai ha, tidak mungkin akan ada perubahan ini tidak mungkin macam mana pun tidak akan berlaku. Ha jadi tuan-tuan dan puan-puan. Um, ha heran jugalah. Ha uh, kalau anda pun heran, kalau anda heran juga sama seperti saya heran, mungkin anda boleh tinggalkan komen. Saya pun heran. <laughs> saya pun heran, ya. Yeah? Saya betul-betul heran. Okey. So kita jumpalah kita eh, kita jumpa. Kita tunggulah apa yang berlaku. Dan nanti suara rakyat bergema di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku. Kita jaga kita. Bye. Salam sejahtera Malaysia. Nampaknya Sanusi makin banyak kes dia di mahkamah ni. Makin banyak ni. Makin banyak kes mahkamah Sanusi. Oh, memang hebatlah Sanusi ni memang hebat. Kalau dalam bab ini memang dia hebat. Hebat betul. Banyak dia punya kes mahkamah. Dan kebanyakan kes mahkamah dia ini melibatkan apa? Melibatkan mulut dia yang celupar itu. Ha. Ya, terbaru untuk kes hasutan. Kes hasutan perbicaraan Sanusi. Ha. Yang ini adalah uh, dia telah dituduh. Uh, dituduh uh, membuat hasutan hasutan tentang apa? Mari kita tengok dulu. Uh, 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 uh. Oh, dia telah dituduh menghasut uh, dan hukuman dia mengikut seksyen 4 ha, uh, didakwa mengikut seksyen 4 kurungan 1 kurungan B akta hasutan 1948 dan beliau boleh dihukum mengikut seksyen 4 kurungan 1 akta yang sama membawa hukuman maksimum penjara 3 tahun atau denda 5000 atau kedua-dua. Ha, jadi uh, mungkin mungkin 5000 ni sikit je lah Tak ada pun celah-celah gigi je ni kalau 5000 tapi yang penjara tu. Ha. Kalau dia kena penjara, semua dia punya hak keistimewaan boleh ditarik balik. Okey, jadi apa yang cerita tentang kes Sultan Hasan ini? Perbicaraan Sanusi ditangguhkan. Perbicaraan kes Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Matnor atas dua pertuduhan menghasut yang sepatutnya bermula pada 22 Julai yang lalu telah ditangguhkan ke September depan. Pertuduhan terhadap pemimpin PAS yang kontroversi itu berhubung isu pelantikan Menteri Besar Selangor dan penubuhan Kerajaan Perpaduan dalam satu ceramah politik. Ah ini memang teruklah Sanusi kena kali ini. Siapa yang buat laporan polis, majlis dewan diraja Selangor, ha. <guluh> bukan calang-calang. Ha. Hakim Datu Aslam Zainuddin menetapkan tarikh itu selepas pihak pembelaan Sanusi menghantar representasi terbaru kepada jabatan peguam negara pada minggu lalu. Peguamnya iaitu Awang Amal Armada Jaya, Awang Mahmud berkata pihak pembelaan percaya AGC memerlukan masa untuk mempertimbang representasi itu serta meneliti perkembangan baru dalam kes berkenaan. Jika mahkamah bersetuju, saya mencadangkan penangguhan selama dua bulan untuk pihak-pihak mendapatkan maklumat penuh dan mempertimbang representasi ini kata kenyataan itu. Tambahnya lagi, saya mohon ditetapkan tarikh untuk pengurusan kes dalam masa dua bulan katanya lapor BH. AGC pada Mei yang lalu mengesahkan telah menolak representasi yang dikemukakan oleh Sanusi bagi membatalkan dua tuduhan menghasut yang dihadapinya oleh ahli Dewan Undangan Negeri Jeneri itu pada 18 Julai 2023 Sanusi yang juga pengurusi Perikatan Nasional PN Kedah mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session selayang atas dua pertuduhan berkenaan kes itu kemudian dipindahkan ke Mahkamah Tinggi Shah Alam 1 Februari untuk Februari yang lalu untuk dibicarakan. Ketua Pengarah Pilihan Raya PAS itu juga mengumpulkan representasi kepada AGC untuk membatalkan dua pertuduhan dihadapinya tetapi representasi itu ditolak. Mahkamah sebelum ini telah menetapkan 23, 29 dan 30 hari bulan serta 5, 6, 9, 12. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini belum pun belum pun bermulanya kempen untuk PRK negeri ADUN negeri sudah ada keyakinan besar daripada kerajaan perpaduan bahawa tempat ini bakal dirampas oleh kerajaan perpaduan adakah mereka boleh mengalahkan PAS bersatu perikatan nasional di DUN negeri ha, tinggalkan komen anda okey So siapa yang sangat ber um, apa ni sangat sangat yakin bahawa uh, PAS akan kalah atau bersatu akan kalah di sana tidak lain tidak bukan bekas uh, bekas orang besar PAS sendiri bekas orang besar PAS sendiri yang memang sudah tahu selok belok PAS macam mana, yang sudah tahu permainan politik PAS macam mana. Akhirnya dia kata yakin kerusi DUN negeri milik perpaduan. Nah ini dari harapandeli.com juga bertarikh 22 Julai. Amanah yakin kerusi DUN negeri milik perpaduan. Presiden Amanah, Datuk Seri Muhammad Sabu optimis Kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Negeri mampu ditawan oleh Kerajaan Perpaduan. Saya tidak kisahlah siapa yang menang sebenarnya. Tapi saya suka kalau Kerajaan Perpaduan menang. Kenapa? Supaya nanti nanti ada cukup pembangkang, bertambah pembangkang di Dewan Undangan Negeri di di mana tempat Negeri ni di Kelantan kalau tidak silap. Kenapa? Supaya ada adalah semakin semakin bagus semakin uh, semakin padu lah semak dan imbang untuk kerajaan kelantan uh, tidaklah oh, tidak tidak tiada yang bangkang tiada yang sokong nanti semua sokong saja uh, jadi katanya pakatan harapan melancarkan jentera seawal mungkin bertujuan untuk membolehkan gerak kerja disusun dengan kemas dan mantap. Dia kata ia ya, supaya apabila masuk tempo berkempen nanti kita dapat bergerak seiring dengan parti-parti komponen dalam kerajaan perpaduan bagi memastikan kemenangan. Jentera pilihan raya PH Kelantan telah pun dilancarkan dan saya yakin dengan gerak kerja barisan nasional kerusi negeri ini mampu dimenangi semula dia kata. Saya ucapkan syabas dan tahniah kepada seluruh jentera pilihan raya PH Kelantan atas kesiapsiagaan ini katanya. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR telah menetapkan hari penamaan calon dan pengundian awal PRK negeri masing-masing pada 3 Ogos dan 13 Ogos. Uh, jadi manakala 17 Ogos sebagai hari mengundi. Kerusi DUN negeri menjadi kosong selepas speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan, Datuk Muhammad Amar Nik Abdullah telah mengumumkan mengumumkan kekosongan selepas adun yaitu Muhammad Azizi Abu Naim digugurkan keahliannya oleh bersatu pada 13 Jun yang lalu pada 18 Julai lalu BN Kelantan mengumumkan ketua pemuda UMNO negeri yaitu Muhammad Azmawi Fikri Abdul Ghani sebagai calon PRK DUN negeri kali ini kali ini ketua pemuda UMNO negeri Amnu lawan bersatu kali ini. Ha, tapi bersatu entah entah aku pun tak tahu, tak paham juga kenapa bersatu tidak berani pakai lambang sendiri. Kenapa bersatu tidak berani pakai lambang perikatan nasional? Tapi pun mau pinjam juga lambang PAS. Ha, takut kalah? Ha? Takkan lah, takut kalah? Kan bersatu kuat. Ha, buktikanlah tanpa tanpa terlalu. Uh, apa itu terlalu berharap sangat dengan PAS pun boleh menang uh, ini terpaksa pula pakai pakai apa tu terpaksa pula pakai um, logo logo daripada PAS entah kenapa ha, mungkin anda tahu tinggalkan komen dan yang terakhir suara rakyat berkemajuan channel ini jangan lupa tekan butang subscribe like dan share bye bye Salam sejahtera Malaysia Tanyut Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini Ada juga kebenarannya Bila kawan saya kata Pas ni pelik sikit Kalau dia buat Tidak salah <laughs> Kalau dia buat tidak salah Malah nanti dia akan keluarkan banyak dalil lah. Banyak Banyak macam lah Dia akan keluarkan dalilnya Dia akan buat macam-macam lah Ya Macam-macam tapi kalau orang lain buat semuanya salah. Semua salah, tak ada yang betul kalau orang lain buat. Tapi kalau dia buat mesti ada dalilnya. Ha, anda setuju kah dengan kawan saya punya kata itu? Kadang-kadang ada benarnya. Ha, termasuk satu ni lah. Ha, waktu DAP bersama dengan PAS, oh, okey je. Nama itu waktu itu kalau saya silap nama dia Pakatan Rakyat. <laughs> waktu itu Pakatan Rakyat. Kalau saya tidak silap, pernah juga di dalam pentas ceramah duduk sebelah Lim Kit Siang adalah Tok Guru Hadi Awang. Kalau tersilap silap dia dialah kut. Uh, kalau saya tidak silap lah. Kalau saya silap bagi tahu ah. Tapi tiada pula orang bising. Malah uh, semua waktu itu semua okey ja, ya? <laughs> okey ja. Ya? Tapi uh, ini ada satu nih. Tiba-tiba saja bila Amno bersama dengan Pas seolah-olah Malaysia ini bakal kiamat seolah-olah Malaysia ini bakal hancur lah musnah lah ha, macam-macam lah ha, tiada pula pas DAP bising tapi UMDAP semua bising ha, ini ketua UMNO Labuan ha, kasih tempelak dengan ta, dengan kau kau punya pas ha. jadi walaupun sekalian apa pula kata anda kenapa dulu pas bersama DAP okey je <laughs> okey je tapi sekarang Amnu dan DAP tak boleh bersama ha, Ketua UMNO Labuan, Muhammad Rafi Ali Hassan telah timbul, telah muncul, tampil menempelak golongan yang bising sangat dengan kerajaan UMNO DAP atau UMDAP dalam kerajaan paduan. Katanya keputusan menjalinkan kerjasama itu bukannya disebabkan anak murid mau mengikut jangka guru, sebaliknya ia untuk menyelamatkan parti katanya keputusan kita bersama dengan kerajaan perpaduan bukan pada waktu zaman kami bersetuju kerana menghormati titah daripada dipertuan agung dan untuk menyelamatkan negara yang tiada kerajaan ha, kemudian dia kata kita bergabung dengan DAP ini selepas pilihan raya umum, bukan sebelum pilihan raya betul atau tidak? Ha, betul lah. mana ada UMNO uh, jadi geng kepada Pakatan Harapan, terutamanya DAP Dalam pilihan raya, tidak Tapi hanya sanggup bekerjasama Dengan DAP, keselepas Agong mengeluarkan titah Jadi menghormati Titah Agong dan untuk Menyelamatkan kerajaan Malaysia, supaya ada kerajaan memimpin Jadi UMNO bersamalah Dengan DAP, dulu pas Bersama dengan DAP, kenapa? Apa alasannya pula? Tapi Nah, tapi waktu pas dan DAP bersama dengan DAP, adakah orang bising? adakah pemuda pemuda Amnu bising soal beliau dalam satu video di TikTok Amnu Labuan? Muhammad Rafi turut mengimbas kembali tentang pas dan DAP yang pernah duduk serumah, duduk serumah satu ketika dulu. Itu bila tahun 2004. Mungkin sudah lupa, mungkin tu guru adi awang sudah lupa kesian dia. Ha, mungkin juga Wallahun pun sudah lupa... Mungkin juga Wallahun Tid pun sudah lupa... Mungkin juga orang-orang PAS ni cepat lupa... Ha, 2004 sudah lama... Tahun 2004... 2008... PAS duduk satu rumah... Dengan DAP... Tidur satu bantal... Susun strategi... Mau kalahkan AMNO Barisan Nasional... Ha, ada orang... Ada orang bising... Ada keluar perkataan PAS DAP... Tak ada... Hmm, 2018 bersedap waktu bersatu dengan PAS ada orang bising UMDAP semua orang bising yang paling bising kita pula adalah UMNO yang paling bising daripada yang di luar ha, yang paling bising kita pula dalam UMNO yang paling bising daripada orang di luar tempelak beliau lagi ha, jadi tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian Nah, ha, itulah yang terjadi. Sila tinggalkan komen untuk mendapatkan berita atau cerita lengkap tentang ini anda boleh masuk di dalam harapandaily.com 22 Julai tajuk dia tiada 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 pula pas di AP tapi UMD semua orang bising tempelak ketua UMNO Labuan ha, kita jumpa lagi bye, -bye. Salam sejahtera Malaysia. Ha, danyo nadi suara rakyat bergema di channel ini. Sebelum kita teruskan, saya nak minta tolong untuk anda tinggalkan komen, Uh, adakah anda suka kerajaan yang ada sekarang ini tinggalkan komen juga apa pendapat anda dengan pembangkang yang ada sekarang ini adakah pembangkang pembangkang ini betul betul jujur Adakah pembangkang pembangkang ini betul betul ikhlas hatinya adakah mereka betul betul uh, orang kata uh, Uh, suci, murni, mulus, tak ada dosa dan sebagainya. Uh, anda boleh tinggalkan komen anda. Tapi janganlah mengutuk-mengutuknya, jangan memfitnah, jangan mengutuk, jangan juga keluarkan kata-kata yang tak baik. Uh, anda boleh komen. Okay, so terbaru ada satu pendedahan yang cukup dahsyat. Ini cukup dahsyat. Saya fikir pemimpin PN ini akan bingung pening kepala juga lah. Saya, apa biasalah? Siapa yang nak masuk politik, mau tidak mau, kamu akan jadi eh, sasaran. Akan jadi sasaran kepada paparazi. Ya, dulu paparazinya hanya wartawan tahu. Sekarang paparazinya bukan hanya wartawan. Malah seluruh netizen akan jadi paparazi. Oh, malah paparazi dari netizen tu lebih hebat kadang-kadang lebih hebat daripada apa daripada pemberita sekalipun oh, terbaru ini ada satu pendedahan terbaru ya tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian kereta hebat betul tapi sebelum itu saya nak tanya saya mau tanyalah apa benda maksud zuhud ini apa maksud zuhud ini sampai saya pun tidak tahu apa ini zuhud maklumlah saya ni budak budak, budak budak baru belajar jadi ada istilah-istilah yang tidak tidak pernah dengar contoh yang saya pernah dengar ni zuhud apa ini zuhud z u h u d zuhud ha. ramai teruja lihat koleksi kenderaan zuhud pemimpin PNI ini oh ini daripada harapandeli.com tarik dia 23 Julai ini dia oh gambar dia wui cantik gila kereta ni kereta Ford tular sejumlah uh sejumlah banyak ni sejumlah koleksi kenderaan bukan kelas maharin yang dikaitkan dengan seorang pemimpin perikatan nasional keupayaan pemimpin berkenaan dalam memiliki kenderaan-kenderaan terbabit telah mengundang persoalan sehingga ada yang mengaitkan dengan suruhanjaya pencegahan rasuah Malaysia SPRM Menurut perkongsian daripada seorang pengguna X, dulunya Twitter, sekarang X, iaitu @saiful_adn, dapat dilihat kereta dan motosikal. Kereta dan motosikal berkuasa tinggi, berkuasa tinggi itu, yang juga memiliki nombor pendaftaran kenderaan yang cukup istimewa. Ah, gambarnya ini, itu. Ha. Semakan daripada harapan Delhi mendapati bagi model motosikal otomatik AT di bawah siri Honda X ADV yang terpampang di media sosial itu harganya itu bermula daripada 63,299 63299 uh, ini bukan motosikal kelas maharin mungkin dia ada bisnes kot susulan itu rata-rata menyendir sikap zuhud pemimpin berkenaan malah mencadangkan penduduk di negeri yang dikuasai PN itu bersepakat membaca doa kunut nazilah tidak kurang juga yang secara sinis berkongsi gambar penyokong pembangkang yang umum di walaun hanya mampu menunggang motosikal kapcai kapcai sambal menjual akbar rasmi pas harakah ah. salam sejahtera Malaysia masih lagi misteri sampai sekarang ya tuan-tuan dan perempuan apa sebenarnya yang terjadi di antara ber, uh, PAS dengan Mat Sabu uh, sebab Mat Sabu kan dulu orang kuat PAS kenapa dia sanggup untuk tinggalkan PAS dan kemudian dia tubuhkan parti yang disebut sebagai parti amanah uh, jadi ramai orang nak tahulah apa sebenarnya yang berlaku apa rahsia di sebaliknya uh, mungkin anda tahu salah satu rahsia itu anda boleh tinggalkan di ruang komen apa sebenarnya terjadi di antara PAS dan Mat Sabu, Menteri Pertanian kita sekarang apa sebenarnya yang terjadi dan sekarang ini ada satu artikel yang saya ingin kongsikan kepada anda tajuknya, tinggalkan PAS dan mewujudkan amanah langkah bijak Mat Sabu 23 Julai 2024 oleh Akmal Manaf seorang tiktokers yang dikenali sebagai Abang Botak menyifatkan tindakan Presiden Amanah Datuk Seri Muhammad Sabu meninggalkan PAS pada satu ketika dahulu sebagai keputusan yang tepat lagi bijaksana ini kerana katanya pencapaian demi pencapaian yang telah ditunjukkan oleh Muhammad atau lebih dikenali sebagai Abang Mat dalam mengemudi kementeriannya iaitu Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM Ah, kata TikTok itu memang berbaloi guys. Satu keputusan besar yang diambil oleh Abang Mat satu ketika dulu untuk meninggalkan Parti PAS dan mewujudkan Parti Amanah adalah keputusan yang amat bijak dan tepat sekali. Adakah anda setuju dengan kalimat itu? Jika anda setuju, anda tinggalkan komen. Ah, bagus juga lah. Abang Mat yang menjadi Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makan Makanan pada hari ini telah pun menampakkan hasil yang cukup-cukup baik dan memberi manfaat kepada seluruh rakyat Malaysia ketika kita memerlukan seorang pemimpin yang telus dan bekerja kuat. Ha, jadi harap-harap lepas ni Mat Sabu dapatlah ISO 14001 ya. Eh? <tuh> Bukan setakat orang Semenanjung saja. Manfaat mendapat manfaat daripada inisiatif-inisiatif KPKM ini malahan rakyat Sabah turut mendapat limpahan dan merasa manfaat tersebut pujilah kita kepada Muhammad Ah, ha, betul tak betul? saya rasa betul orang Sabah, saya orang Sabah saya pun sendiri nampak bagaimana orang-orang petani-petani di Sabah mendapat manfaat daripada inisiatif-inisiatif kementerian daripada Mat Sabu memang terbaik Ah, ha, malah dalam video yang sama lelaki itu juga turut menyebut tentang gerak kerja daripada Muhammad yang juga adalah ahli parlimen dari Kota Raja itu. Katanya hari ini YB Mat Sabu menyatakan begitu optimis untuk mendapatkan dana tambahan bagi menambah baik sistem pengairan di Jelapang Padi di mana? Di Kota Belud, di Sabah tau ha, di mana akan mencapai sasaran 10 tan pengeluaran padi yang mana berlaku sekarang peningkatan 2 hingga 4 tan per hektar per musim. Dengan dana tambahan itu dapatlah diperkuatkan lagi, diperluaskan lagi program SBB Smart Sub -sub Sawah. Ini yang telah terbukti hasilnya yang begitu memberansangkan. Ini kita pujilah Abang Mat kerana berani meninggalkan pati pas suatu ketika dulu dan hari ini dapat menabur bakti dan memberi manfaat kepada semua rakyat Malaysia steady ya Muhammad salut kata lelaki itu sebelum mengakhiri videonya saya setuju oh, antara banyak-banyak yang saya setuju ini saya setuju kerana apa? di Sabah sendiri kita boleh nampak uh, ini semua orang di Sabah uh, terutama di tempat saya sedang sibuk dengan mengurus padi, mengurus insentif, mengurus macam-macam urusan Kenapa? Adalah adanya bantuan-bantuan yang sangat baik daripada kerajaan. Kerajaan yang dulu pernah buat, ada yang dia pernah buat, ada yang dia tak pernah buat. Ada yang buat semacam melepas batuk di tangga. Uh, Cakap saja, uh, janji saja. Tapi pelaksanaan tidak. Sekarang sudah nampak pelaksanaan. Dan nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cinta Malaysia aku, kita jaga kita. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Dengan Nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Ada satu tajuk artikel berita yang cukup mengejutkan saya. Anda tinggalkan komen apa pendapat anda dengan tajuk berita ini. Yaitu Pas sedang diperalatkan bersatu, betulkah bersatu sedang memperalatkan pas? Betulkah bersatu sedang tunggang pas? Tapi kalau betul takkanlah pas tak sedar, takkanlah pas terus membiarkan dia diperalatkan oleh bersatu untuk kepentingan politik bersatu tak akanlah orang-orang bijak macam Hadi Awang macam tuan guru apa tuan Ibrahim Tuan Man ya kan sampai bagi sijil ISO mesti ya orangnya hebat pandai bijak hmm. takkanlah mereka tak sedar mereka sedang diperalatkan kalau betul pas sedang diperalatkan oleh bersatu nah ini daripada harapan Delhi walaupun Muhyiddin pernah berkata maksud PAS itu adalah parti ajaran sesat dulu. Muhyiddin pernah cakap rupanya. <laughs> Mahadir mengkritik PAS. Punca berlaku peristiwa Memali. Wan Ahmad Faisal pula pernah berkata penyokong PAS bodoh. PAS tetap menerima mereka. Ah, ini satu ketika dulu. Mungkin sudah dilupakan tapi orang-orang di Malaysia tidak akan lupa itu. Sebab kenapa? di dirakam, ditulis di apa di newspaper, di YouTube mungkin pun ada ketika Muhyiddin Yassin kata apa? Ketika dia kata pas itu pati ajaran sesat. Ketika waktu Mahadil mengkritik pas Pondonya punca uh, peristiwa memali. Kemudian Wan Ahmad Faisal pula pernah kata penyokong pas ni bodoh. Jadi sekarang siapa yang bodoh? <laughs> ini lucu. Sedangkan Walaupun Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak pernah menyesatkan PAS DAP pun tidak pernah memperbodohkan penyokong PAS Atau membodohkan penyokong PAS Amanah pun tidak pernah pun untuk membinatangkan PAS Ketiga-tiga parti ini tetap dianggap musuh Entah tiba-tiba Mahathir jadi kawan Ahmad Faisal yang kata penyokong PAS bodoh itu pun jadi kawan Muhyiddin yang kata pas itu maksudnya parti ajaran sesat pun jadi kawan. Sebenarnya Muhyiddin sangat licik dalam permainan politik. Muhyiddin menggunakan Tun Mahathir untuk menjatuhkan Tun Abdullah Badawi. Sehingga Pak Lah menzahirkkan duka cita sikap Muhyiddin itu di pentas terbuka. Kemudian Muhyiddin cuba menjatuhkan Najib kononnya kes 1MDB. Sebelum dijatuhkan Najib telah pun bertindak lebih awal menjatuhkan Muhyiddin daripada kerusi timbalan Perdana Menteri. Tidak berputus asa, Muhyiddin sanggup menyembah Anwar di penjara. Isan Anwar merestukan bersatu untuk bersama dengan Pakatan Harapan. Selepas PH berjaya memenangi PRU14, Muhyiddin mungkin nanti dan Anwar akhirnya dia menjadi Perdana Menteri. Sebenarnya bersatu tidak pun mampu untuk memenangi satu pun kerusi tanpa pas. Jika tidak percaya, cubalah pas ambil sikap lepas tangan untuk PRK yang kiri Bersatu akan kena TKO Confirm plus guarantee Ketika Muhyiddin Menjadi Perdana Menteri Dia tidak lantik timbalan Perdana Menteri Dari PAS Malah Muhyiddin tidak pun Mempercayai ulama PAS Untuk memegang portfolio Menteri Agama Mungkin Muhyiddin masih yakin Kenyataannya bahawa PAS ini Bermakna parti ajaran sesat tapi bila dah jadi kerajaan Bersatu pula yang banyak bolot jawatan Penting dalam kabinet Manakala PAS hanya diberi jawatan berprofil rendah Dan jawatan pengerusi GLC saja Bahkan semasa Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri pun Dia lantik Ismail Sabri dari UMNO sebagai TPM ha, Bah, sedangkan AMNO bukannya sebagian daripada Perikatan Nasional. Mengapa tidak dilantik calon daripada PAS? dan berbagai skandal mahkamah memimpin. Pemimpin-pemimpin daripada bersatu, dari presiden hingga naib presiden mereka yang melibatkan anak dan menantu, dilihat pas menjadi tukang cuci dosa-dosa tersebut. Nah, saya tertarik dengan ulasan veteran daripada UMNO, Mustafa Yakub, B yang bersatu yang menyifatkan bersatu ini tidak mampu bertanding atas kekuatan sendiri tetapi terpaksa menumpang kekuatan satu kutunya yaitu PAS <laughs> bersatu terpaksa pula menggunakan logo PAS untuk bertanding di PRK Dun Negeri yang akan diadakan 17 Ogos ini bersatu tak berani menggunakan logo sendiri atau logo Perikatan Nasional di Negeri sebab mereka tahu pengundi PAS tidak akan mengundi calon bersatu PAS dan PN hanyalah kuda tanggungan tunggangan bersatu di mana mereka digunakan untuk menggerakkan jentera bagi pihak bersatu. Maklumlah, bersatu bukannya ada kekuatan jentera pun. <laughs> Nampak tak bertapa hinanya kedudukan PAS dalam PN? Eloklah PAS tunggang agama, bersatu pun tunggang PAS, kata uh, tulisan ini. Okey, jadi anda boleh baca ini di apa ni di harapandaily.com 23 Julai 2024 ditulis oleh Norman Radzwan tajuk dia PAS sedang diperalatkan bersatu apa pendapat anda dengan tulisan ini apa pendapat anda dengan tulisan ini anda boleh tinggalkan komen Denyut Nadia, suara rakyat bergema di channel ini bye bye salam sejahtera Malaysia Denyut Nadia, suara rakyat bergema di channel ini sejak sekian lama sejak sekian lama orang bertanya-tanya betulkah Amnu akan keluar dari kerajaan ni <tuh> betulkah kerajaan? Ini akan tumbang kalau Amnu keluar. Ha, soalan itu pertama, betulkah Amnu mau keluar dari kerajaan? Betulkah Zahid Hamidi akan bawa semua MP dia, semua menteri dia letak jawatan dan jadi pembangkang? Ha, betulkah? Yang kedua, yang kedua ialah, betulkah? Betulkah? Bahawa mereka akan letak jawatan semua menteri-menteri AMNO. -menteri ha, ingat, AMNO tidak kuat macam dulu ya. AMNO bukan macam dulu lagi. Pernah dulu kalau anda masih ingat, saya pun masih ingat. Waktu itu saya sudah cukup dewasa. Sekarang ni dah 40 lebih umur. Jadi sudah cukup dewasa lah. Ha, cukup, cukup dewasa. Um, waktu itu ada istilah begini. Waktu itu, waktu itu, waktu ketika AMNO masih kuat. Ada istilah kata begini, apapun yang amdu letak, letak batu, kalau letak kayu, kalau letak uh, apa sejalah diletak, di mana-mana. Waktu masih kuat dulu tu, batu pun boleh menang, kayu pun boleh menang, tunggul kayu pun boleh menang, kura-kura kalau letak jadi calon pun boleh menang dalam pilihan raya waktu itu. Tapi sekarang tidak lagi. Sehingga baru-baru ini ada juga artikel kata begini. Kalau AMNU tidak bekerjasama dengan mana-mana parti Tidak bekerjasama ataupun dia uh, bertanding secara solo Untuk pilihan raya umum ke-15 nanti uh, Menurut artikel itu kata Tidak ada harapan untuk AMNU untuk menang besar lagi Silap-silap Zahid Midi boleh kalah Silap-silap uh, Tok Matasan boleh kalah Silap-silap siapa lagi uh, Yang besar-besarlah boleh kalah silap silap tumbang dan uh, apa ni boleh pupus amno ni ha uh, sebab sekarang amno bukan macam dulu lagi ya jadi kerana itu ya tuan-tuan dan puan-puan kalau lah amno keluar daripada kerajaan ini pada pendapat saya pertama kerajaan tak tak patut tak perlu risau lah tidak perlu risau pun kalau dia keluar pun kerajaan tetap ada majoriti mudah kerajaan madani ini Datuk Seri Anwar Ibrahim tetap ada majoriti muda dan belum tumbang ah, tapi dia dapat disahkan tidak ada lagi majoriti dua per tiga risikonya kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim hanya satu yaitu ketika pembentangan rang undang-undang pembekalan kalau tidak ada sokongan dia mungkin terpaksa letak jawatan ah, tapi ah, untuk kata otomatik otomatik kerajaan Madani itu bang itu tidak mungkin berlaku ya jadi menteri-menteri amno -menteri saya fikir tidak akan begitu mudah untuk meletak jawatan bukan mudah lagi pun ramai orang lagi berbaris menunggu kalau semua menteri amno keluar oh bagus juga lah ada peluang untuk DAP ada peluang untuk amanah untuk isi tempat mereka ha ini pun sebenarnya uh, boleh dikatakanlah ini boleh dikatakan uh, hasil daripada persefahaman yang baik dalam kerajaan perpaduan. Walaupun Ahnu taklah besar mana kemenangan dia, tidak macam dulu maksud saya. Tidak macam dulu uh, kemenangan itu, tapi mereka tetap dihargai oleh kerajaan yang ada sekarang. Sampai mereka tetap diberikan banyak jawatan dalam kerajaan. Timbalan Perdana Menteri dari mana? Timbalan Perdana Menteri daripada Ahnu. Uh, ha yang sepatutnya boleh saja daripada DAP tetapi kerana strategi politik menunjukkan bahawa mereka ini sepahaman ada perpaduan maka okeylah bagilah dekat Datuk Seri Zahid Amidi Ah, jadi maksud kata begini UMNO kena sentiasa ingat bahawa mereka ada sekarang ini menjadi kuat semula bolehlah dikatakan semakin uh, mengorak langkah untuk menjadi kuat kerana mereka ada satu gabungan persepahaman politik dengan pakatan harapan ya jadi hanya satu saja hanya satu peluang untuk amno dapat menang ialah dengan bekerjasama dengan kerajaan perpaduan uh, dengan pakatan harapan kalau tidak, UMNO tak akan boleh kalahkan PAS. Itu for sure lah. UMNO susah untuk kalahkan PAS. Nah, kalau satu lawan satu, UMNO lawan PAS, memang belum tentu UMNO boleh menang. Ah, okay. Walaupun di tempat DAP, walaupun di tempat yang, apa nama itu, ah, di tempat yang bukan pas yang menguasa. Hmm, apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen. Dunia nanti suara rakyat bergemar di channel ini. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergemah di channel ini Ok, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian Sepanjang beberapa hari ini Perkara yang amat, amat, amat hangat di seluruh berita Ataupun semua penganalisis kah, pengulas politik kah Ialah tentang di mana adanya konon-konon konon kononlah konon -konon lah, ura-ura lah konon-konon lah cerita khabar angin lah yang mengatakan MCA dan MIC keluar daripada barisan nasional tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian itu hanya berita khabar angin walaupun begitu malam ini, hari ini, pagi ini, hari ini, petang ini apa-apa sajalah masa yang anda tonton video ini saya ingin nyatakan bahawa uh, tidak ada keuntungan pun kalaulah MCA dan MIC keluar daripada Barisan Nasional. Apa keuntungan bagi mereka? Mungkin anda boleh berikan komen. Apa pendapat anda? Sekiranya MCA keluar daripada Barisan Nasional, adakah adakah yang sanggup untuk menerima mereka sebagai satu uh, gabungan politik rakan politik di dalam gabungan. Sanggupkah Perikatan Nasional ambil MCA? Ha. ...sanggupkah Perikatan Nasional untuk ambil MIC? Dan apa kelebihan MCA dan MIC kalau keluar daripada kerajaan? Tidak ada sebenarnya. Jadi, tidak ada apa-apa gunanya untuk Barisan Nasional... Uh, ...kerugian ke, keuntungan ke, kalau uh, MCA dan MIC keluar daripada Barisan Nasional. Kerugian tidak pada uh, UMNO... Tidak juga kepada kerajaan ini Kerana MIC dan MCA Mereka hanya ada berapa kerusi Dalam parlimen Tidak pun sampai 5 kerusi dalam parlimen Hanya berapa saja MIC berapa kerusi dalam parlimen Tidak akan menggugat apa-apa Tidak akan menjadikan uh, Kerajaan yang sekarang ada ini Tumbangkah ha? Apalagi kalau tukar kerajaan Tidak akan Tidak mungkin akan berlaku Walaupun nah, sebenarnya, secara faktanya pun andai kata barisan nasional semua keluar daripada kerajaan pun, kerajaan Madani ini tidak akan tumbang pun tetap akan kekal menjadi kerajaan, sekurang-kurangnya sampai pada PRU 16 nanti tuan-tuan nah, dan perempuan yang dihormati sekalian, jika begitu, apa sebenarnya sebab untuk barisan nasional uh, kehilangan MCA dan MIC Tidak ada apa-apa sebab pun Lainlah uh, Lainlah kalau kita cakap tentang UMNO Mungkin mereka kecewa tentang Najib Razak Mungkin mereka kecewa tentang banyak perkara-perkara yang mungkin saja Tapi untuk MIC dan MCA Tidak ada apa-apa isu pun yang mereka boleh timbulkan uh, Mereka malah perlu bersyukur, berterima kasih kepada kerajaan ini kerana walaupun jumlah mereka yang sedikit macam tu pun tapi tetap dianggap amat penting oleh kerajaan Madani ini. Ha. Jadi tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, pada pendapat saya, pada pendapat ini pendapat saja ya. Semua orang ada pendapat masing-masing. Anda boleh bantah, Anda boleh bangkang pendapat yang saya utarakan ini terpulang kepada Anda sekiranya so, MIC dan MCA nak keluar kalau pendapat saya UMNO tak payah nak tegih-tegih pun uh, UMNO tak payah nak tegih-tegih pun untuk pujuk uh, MCA atau MIC ni biar pergi kat mereka lah mereka nak pergi bergabung dengan uh, PAS kah nak bergabung dengan uh, bersatukah terpulanglah mau buat pergabungan baru kalau sekarang ini ada perikatan nasional mungkin selepas ini ada perikatan paling nasional ha, tak kisahlah ha, yang penting pada pendapat saya kalau mereka nak keluar biar pikat depan biar pikat depan ha, mungkin mereka suka untuk jadi pembangkang dipersilakan tapi setakat ini semua itu hanya kabar angin dan kalau mereka keluar pun tiada apa-apapun kerusakan kepada kerajaan ini Ha jadi apa pendapat anda? Sila tinggalkan komen anda. Sekiranya MCA dan MIC mau keluar, apa pendapat anda? Betul kah mereka mau keluar? Ha mungkin anda ada sumber yang lain yang mengatakan mereka mau keluar. Hmm tapi pada pendapat saya tidak akanlah mereka keluar untuk saat ini kerana tidak ada apa-apa keuntungan pun. Ha dan saya fikir UMNO tidak akan tergugat pun UMNO tidak pun rasa kecil hati <laughs> kalau mereka keluar tinggalkan komen tekan butang subscribe dan nyut nadi suara rakyat bergema di channel ini bye bye Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini Okey, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati sekalian Sepanjang beberapa hari ini Perkara yang amat, amat, amat hangat di Seluruh berita ataupun semua penganalisis, kah, pengulas politik kah, Ialah tentang di mana adanya konon-konon Konon-konon lah, ura-ura lah Konon-konon lah, cerita kabar angin lah Yang mengatakan MCA dan MIC keluar daripada barisan nasional Tuan-tuan dan puan -puan, yang dihormati sekalian, itu hanya berita kabar angin. Walaupun begitu, malam ini, hari ini, pagi ini, hari ini, petang ini, apa-apa sajalah masa yang anda tonton video ini, saya ingin nyatakan bahawa uh, tidak ada keuntungan pun kalaulah uh, MCA dan MIC keluar daripada Barisan Nasional. Apa keuntungan bagi mereka? Mungkin anda boleh berikan komen. Apa pendapat anda? Sekiranya MCA keluar daripada Barisan Nasional, adakah, adakah yang sanggup untuk menerima mereka sebagai satu eh, gabungan politik, rakan politik di dalam gabungan? Sanggupkah Perikatan Nasional ambil MCA? Ha. sanggupkah Perikatan Nasional untuk ambil MIC? Dan apa kelebihan MCA dan MIC kalau keluar daripada Kerajaan? Tidak ada sebenarnya jadi tidak ada apa-apa gunanya untuk barisan nasional uh, kerugian ke, keuntungan ke, kalau uh, MCA dan MIC keluar daripada barisan nasional kerugian tidak pada AMNU, uh, tidak juga kepada kerajaan ini kerana MIC dan MCA mereka hanya ada berapa kerusi dalam parlimen tidak pun sampai 5 kerusi dalam parlimen hanya berapa saja MIC berapa kerusi dalam parlimen tidak akan menggugat apa-apa. Tidak akan menjadikan uh, kerajaan yang sekarang ada ini tumbang ha? apalagi kalau tukar kerajaan tidak akan. Tidak mungkin akan berlaku. Walaupun nah sebenarnya secara faktanya pun andai kata barisan nasional semua keluar daripada kerajaan pun, kerajaan madani ini tidak akan tumbang pun tetap akan kekal menjadi kerajaan, sekurang-kurangnya sampai pada PRU 16 nanti tuan-tuan ha, dan perempuan yang dihormati sekalian, jika begitu apa sebenarnya sebab untuk Barisan nasional uh, kehilangan MCA dan MIC tidak ada apa-apa sebab pun lainlah Uh, lainlah kalau kita cakap tentang UMNO mungkin mereka kecewa tentang Najib Razak mungkin mereka kecewa tentang banyak perkara-perkara yang mungkin saja tapi untuk MIC dan MCA tidak ada apa-apa isu pun yang mereka boleh timbulkan uh, mereka malah perlu bersyukur berterima kasih kepada kerajaan ini kerana walaupun jumlah mereka yang sedikit macam tu pun tapi tetap dianggap amat penting oleh kerajaan Madani ini. Ha. Jadi tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, pada pendapat saya, pada pendapat ini pendapat saja ya. Semua orang ada pendapat masing-masing. Anda boleh bantah, Anda boleh bangkang pendapat yang saya utarakan ini terpulang kepada Anda. Sekiranya MIC dan MC nak keluar kada pendapat saya, Amnu tak payah nak tegeh pun, Amnu tak payah nak tegeh pun untuk pujuk MCA atau MRC ni Biar pergi kat mereka lah Mereka nak pergi bergabung dengan uh, PAS kah Nak bergabung dengan uh, Bersatu kah Terpulang lah Mau buat pergabungan baru Kalau sekarang ini ada perikatan nasional Mungkin selepas ini ada perikatan paling nasional Haa Tak kisahlah ha, yang penting pada pendapat saya kalau mereka nak keluar biar pergi depa biar pergi depa ha, mungkin mereka suka untuk jadi pembangkang dipersilakan tapi setakat ini semua itu hanya kabar angin dan kalau mereka keluar pun tiada apa-apa pun kerosakan kepada kerajaan ini ha, jadi apa pendapat anda sila tinggalkan komen anda sekiranya MCA dan MIC mau keluar apa pendapat anda betul kan mereka mau keluar ha, mungkin anda ada sumber yang lain yang mengatakan mereka mau keluar hmm, tapi pada pendapat saya tidak akanlah mereka keluar untuk setakat ini kerana tidak ada apa-apa keuntungan pun ha, dan saya fikir UMNO tidak akan tergugat pun UMNO tidak pun rasa kecil hati kalau mereka keluar tinggalkan komen tekan butang subscribe dan nyut nadi suara rakyat bergema di channel ini bye-bye